Ka ba? Pwede ka na. Need to hold my hand. I can. I got sleep. Nice try. Oh. You're cooking. Saya triple kill. Nice one. 4 kill. Let's go. Triple kill. Quadruple kill. Zarya tu kena push, Zarya kena. Belakang you. Dah. Semulu. I'm killing you, Rick. Oh. Go in. Saya dah kill dua-dua support dah. Tak, saya dengar Rick. Tiga orang mati. Selesai. I don't understand. Just you know. Not exactly what I expected. You see? My camera is so bright, so yeah. I cannot see. I don't have any mon. I did any crosshair. You see? Can you see it? No crosshair, man. Rahat, saya bunuh dua orang belakang. Baik. Saya bunuh tiga orang. Tinggal Rahat seorang. Oh. Okay. Baik. Hey, wait, those tiger. Go, korang push. Saya tengah ulti. Kill the tank. Aduh, dah jangan crack kat saya. Oh my god, bro. Saya dapat king tu. All of them can heal, like a reaper can heal from the left too. The soldier can heal as well by himself. Bro.
Try cari sayu. No, I don't have crosshair on my monitor. For what? I do not need it. Maybe a different angle. The payload has reached. Hey, wait! C9, bro. Okay, that is so bad. Heal me, man. I wouldn't miss so good. I'm not gonna lie. I think I wouldn't miss the Master 4. Baliklah rumah. Dah saya kill semua dah. Berarti I kill 4. I kill 5. The fuck semua berah. Dah cukup lah. Tu mampus lah. Thank you. Keep up. Jaya, jangan ke depan sangat. Dah mati semua. Wait lah, let me go high. Dah, dia pun mati lah. Alamak. Kiri-kiri ku? Kiri. Okay, dah macam dah. Wait, Reaper. Dia ada. Dekat sini tak belakang ni, tolong. Hello. Ada Moira, Moira nak. Dia ha ha ha, dia ha ha. Ya ya. Kelestai. Kena kena kena. Hey, you're low, bro. Oh my god. Hello, lari. Wait! I hold, don't worry. Don't hit me. Tu basic kat belakang. Masa dia tak mati ya, peliknya. Okay, terlebih. Okay, that's it for today. If you enjoyed the video, make sure to hit the subscribe and follow. Thanks for watching.